¿Qué? Bueno, el drink, lo pongo. Llegó. Llegó. Mira, papá. Ah, ni anak mana pindah kau mulut dang rah. Loh, ngesukui. Ya kan pun. Ya anak mah kau. Tapi nak beli kau mana? Kita kekan dulu bukan tinggalin. Tunggu kau. Iya. Loloi, loloi. Ambak loy, ambak loy. Aku dah pinai rok lolo ye. Galang loy, bagi saya matukan ada. Loy, balik kau di sini. Jadi. Ada skalo, kalau ngitung. Five, four, three, two, time. Bola kabut. Start na ba eh?